lagi. Baru pukul 8. Awal lagi. Nak tunggu suami saya balik kerja macam lama lagi. Bosanlah. Buat apa kat rumah eh? Nak buat kerja part time tapi kerja apa? Oh, ada apps baru lah. Macam Grab. Tapi bukan Grab. Bagus juga actually sebab dia cakap kat sini dia tolong orang. Tolong orang yang ada anak tapi tak boleh nak hantar pergi sekolah. So kat sini saya boleh buat side income rasanya. Sementara bosan kan, tunggu duduk rumah je tak ada buat apa. Sini rumah, baik saya join apps ni. Nama dia School Drive. Untuk hantar budak-budak pergi sekolah. Sementara parents diorang tak ada masa untuk hantar diorang sebabkan kerja. School Drive. Welcome to School Drive. Sign up. Oh, boleh dua, driver and passenger. Saya pilih driver. Hello? Kenapa? Kelas tambahan? Kelas tambahan kau apa? Pukul 4? Alah, tapi Mama ada meeting lah. Macam ni? Paling lewat pukul 6 tu kot. So macam ni? Tak apa, nanti Mama try cari siapa-siapa lah yang boleh ambil Tia. Eh? Mama tak boleh ni. Sorry. Okay, bye. Muah. Muah. Love you. Sorry tau. Okay, bye. Macam mana nak cari orang nak hantar ambil anak kat sekolah eh? Aduh. Kimi. Kimi, kau ada anak kan? Ada. Kau macam mana nak hantar anak pergi sekolah eh? Try lah download app School Drive tu. Sama je function macam Grab. Yep, School Drive. Oh, so dia ambil anak hantar kat sekolah? Yep. Wah, wow, mudahnya. Serius? Serius. Wah. Wow. Sekejap eh. I'm fine with that. Thank you, Kimi. Sama. Ya? Sekolahnya. Okay. Dah sampai dah.
Terima kasih. Sama-sama. Hati-hati pergi sekolah. Bye. Nanti pukul berapa balik? Selalu pukul 1. Okay. Tapi, pukul 1. Ambil kat sini juga kan? Okay. Okay. Bye. Okay, bye. Sama. Notification. Oh, anak dah sampai. Dia dah sampai sekolah lah ni. Okay. Baguslah app ni.